tu nak tengok lama tak, saya nak tengok muka lama-lama Bukit Gantang ni macam mana orangnya. Ha? Bukit Gantang baik tu. Bukit Gantang baik ya. Sila Bukit Gantang. Ya. Yeah. Malah Fede tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Terima kasih kepada Datuk si Pengerusi. Terima kasih kepada Menteri. Saya nak bincang kenaan dengan apa berhubung kait dengan soal pampasan tol yang diberikan kepada syarikat konsesi tol, iaitu putiran 505180. Jadi selalu kita naik tol ni atau naik bubur raya ni untuk laju. Tapi malangnya kadang-kadang kita terpaksa perjalanan kita lambat dengan sebab berlakunya kemalangan. Sampai hari ini saya pun tidak faham SOP yang dibuat oleh pihak PLAS bagaimana untuk penyenaraian trafik. Misalnya kalau kita daripada utara berlakunya aksiden, lori terbalik ke sebagainya, kadang-kadang terpaksa tunggu sampai 2 jam. Ini pengalaman, bukan saya cakap teori, pengalaman. Seperti mana kita nak keluar tak boleh kerana tersepit. Jadi apa SOP yang dibuat oleh pihak PLAS bagi mengatasi pengguna-pengguna lebuh raya? Kalau kita tahu langkadaan jalan yang lambat begitu, lebih baik kita menggunakan jalan biasa. Sedangkan kita terpaksa menunggu jalan perjalanan yang apa makan masa yang lama, serta membuang pula petrol, dan serta kita pula terpaksa membayar tol. Dan sebab itu persoalan saya, apakah SOP yang ditentukan oleh pihak kementerian kepada pihak PLAS ataupun Propel di dalam mengendalikan untuk kebaikan kepada pengguna lebuh raya itu sendiri. Dan yang keduanya ialah persoalan saya, apakah apabila laluan trafik terhadap lebuh raya tiba-tiba laluan trafik itu tidak mencapai piawai, maksudnya ialah tidak capai target, adakah pihak kerajaan kena membayar kepada konsesi itu? Misal kita katakan ada lebuh raya yang mengalami kerugian oleh kerana trafiknya tidak sampai target, adakah kerajaan kena bayar dengan sebab laluan trafik itu tidak tercapai? Jadi kalau ianya kerajaan kena bayar pampasan kepada konsesi ini, ini merupakan satu perkara yang amat malang lah kepada rakyat kerana dia melibatkan penggunaan dana awam tadi. Dan yang ketiganya, selalu kerajaan apabila kita cakap soal kenaikan harga tol, maka selalu dijawab gunalah jalan alternatif. Okey, sebab itu boleh kita menggunakan jalan alternatif, tetapi dengan syarat biarlah jalan alternatif yang kita sediakan biarlah jalan yang baik, yang diuruskan dengan baik supaya menjadi pilihan kepada rakyat. Oleh kerana mereka tidak membayar tol, di sana ada pilihan kepada mereka untuk menggunakan jalan biasa. Masalahnya ialah jalan-jalan yang kita nak lalu itu tidak dapat untuk jalan alternatif kerana terpaksa juga kita melalui jalan tol. Oleh itu alasan mengatakan gunakan jalan alternatif tu tidak berapa tepat. Kalaupun nak suruh rakyat lalu jalan alternatif, biarlah kita sediakan ataupun kita uruskan jalan tersebut, jalan biasa itu dengan baik. Yang keempatnya, isu yang sering saya bangkit selalu, iaitu berkenaan dengan masih lagi rungutan dari kalangan peniaga R&R, terutama di dalam keadaan yang perniagaan mereka amat merosot, terutama zaman mutakhir pada hari ini. Sedangkan sewa satu hal, kemudian dengan dikenakan bayaran 3 sen setiap transaksi yang berlaku kepada peniaga di situ, dianggap satu perkara yang membebankan mereka.
GST lain ni 3% pula yang terpaksa dibayar kerana sudah ada mesin yang telah diletakkan situ. Setiap transaksi berlaku situ mereka terpaksa membayar kepada apa plus. Jadi kadang-kadang setengah kedai itu terpaksa membayar sampai ke 2,000, 3,000 sebulan. Tiba-tiba dalam keadaan yang perniagaan yang agak apa meruncing pada hari ini, maka mereka merayu sangat-sangatlah. Kurang-kurangnya 3% itu diminta dikaji semula oleh pihak kementerian supaya ianya tidak dikenakan lagi kepada mereka. Dan isu yang kedua ialah berkenaan dengan kosong butiran 050800, iaitu penyelenggaraan Jalan Persekutuan Senanjung Malaysia. Jadi saya mohon kerana bajet yang diperuntukkan sebanyak 330 juta banyak di kawasan parlimen saya, Jalan Persekutuan itu jalan-jalan yang kita tengok amat berbahaya, terutama daripada tol Cangkak Jering sampai ke Beruas sana, jalan yang agak rosak, berlopak, kadang-kadang hanya ditampalkan begitu saja, malahan sering berlakunya kemalangan yang berbahaya kepada pengguna-pengguna di sana. Diminta kepada perhatian kepada menteri untuk menguruskan tentang penyelenggaraan jalan ini. Terima kasih kepada Datuk Pengerusi, terima kasih kepada menteri. Ya, Parit Sulung.